Perhatikan apa yang cikgu akan tuliskan di papan putih di hadapan kelas. Murid-murid, adakah murid-murid tahu apakah tarikh yang cikgu tuliskan ini? Okey, siapa nak cuba jawab? Kita bagi peluang kepada ketua tingkatan kita, Daniel. Hari Kemerdekaan. Okey, bagus Daniel. Hari Kemerdekaan. Murid-murid, cikgu nak tanya, Hari Kemerdekaan negara mana? Adakah Bangladesh ke? Adakah Indonesia ke? Okey, siapa nak jawab? Okey, kita beri peluang pada Liana. Tanah Melayu, cikgu. Tanah Melayu. Bagus, Liana. Okey, murid-murid, tarikh 31 Ogos 1957 adalah Hari Kemerdekaan negara kita pada masa itu yang dikenali sebagai Tanah Sebut ramai-ramai murid-murid, Tanah Melayu. Tanah Melayu. Okey, bagus. Cikgu nak tanya murid-murid. Sambutan kemerdekaan pada tahun ini, iaitu tahun 2014, adalah sambutan kemerdekaan kali keberapa? Okey, kita beri peluang kepada Syuhada. Okey, murid-murid, kita menyambut kemerdekaan kali ke-57. Apakah tema kemerdekaan pada tahun ini, murid-murid? Okey, kita beri peluang pada Omar. Di sini lahirnya sebuah cinta. Di sini lahirnya sebuah cinta. Baiklah murid-murid, kali ke-57 kita menyambut kemerdekaan. Cikgu nak tanya, siapa di antara murid-murid cikgu yang pernah hadir walaupun sekali dalam sambutan kemerdekaan yang diadakan pada tiap-tiap tahun? Siapa yang pernah hadir? Okey, kita beri peluang kepada Farahim. Di manakah Farahim pernah sambut Hari Kemerdekaan? Saya pernah sambut Hari Kemerdekaan di Pontian. Okey. Farahim pernah menyambut Hari Kemerdekaan di Pontian. Bagaimana pula pandangan Anis? Pengalaman Anis menyambut kemerdekaan? Okey. Bagus Anis, duduk. Anis pula pengalamannya, dia pernah menyambut sambutan kemerdekaan di daerah Batu Pahat. Murid-murid, cikgu nak tanya. Tiap-tiap tahun kita pernah menyambut Hari Kemerdekaan di mana, murid-murid? Di sekolah. Di sekolah. Ada yang tak pernah menyambut Hari Kemerdekaan di sekolah? Tidak ada. Okey. Seterusnya, murid-murid, cikgu akan edarkan bahan. Okey, murid, untuk kepada murid-murid. Edarkan. Edarkan. Cikgu beri tempoh selama 1 minit untuk murid-murid melihat dan membaca 6 soalan yang terdapat dalam bahan edaran yang cikgu edarkan baru sebentar tadi. Baiklah murid-murid. Sekarang cikgu minta murid-murid pandang ke hadapan. Cikgu akan menunjukkan satu tayangan yang berkaitan dengan negara kita. Okey, lihat dan
buat kajian tentang apa yang anda lihat dalam video yang cikgu akan paparkan. Satu minit tengah malam 31 Ogos 1957. Padang Kelab Selangor berhadapan bangunan Sultan Abdul Samad, bendera Union Jack diturunkan dan bendera Persekutuan Tanah Melayu dikibarkan. Dengan titisan air mata kesyukuran, Tengku bersama-sama Tan Cheng Lo, Viti Sambantan, Sardon Juber dan ribuan rakyat Tanah Melayu menyaksikan Haji Hamzah Alang mengibarkan bendera Persekutuan Tanah Melayu. Pagi 31 Ogos 1957, Kuala Lumpur dan seluruh negara dihias indah dengan bendera warna-warni. Rakyat berbilang bangsa keluar beramai-ramai, membanjiri tempat-tempat perayaan. Di Stadium Merdeka, Raja-Raja Melayu, Wakil Ratu Elizabeth, Duke of Gloucester, Pesuruh Jaya British yang terakhir, Sir Donald McGlivery dan ribuan rakyat menyaksi dan mendengar Tengku Abdul Rahman, ibni almarhum Sultan Abdul Hamid Halim Shah, membacakan peristiharan Merdeka. Dengan nada suara yang lantang, bapak kemerdekaan itu memekikkan 7 kali merdeka. Merdeka! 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 Persekutuan Tanah Melayu Merdeka membawa perubahan. Baiklah murid-murid, kita sudah menyaksikan video tadi. Video ini menggambarkan kemerdekaan negara kita pada 31 Ogos 1950. Okey, setelah murid-murid menyaksikan video ini, apakah perasaan murid-murid? Siapa nak cuba? Okey, kita bagi peluang Fakira. Fakira rasa bangga bila dengar, bila dia melihat laungan kemerdekaan oleh Tunku Abdul Rahman. Okey, kita tanya pula pandangan Linda. Nampak muka Linda pun macam dia apa? Memang kagum lah tu. Satu perasaan lain. Yang tadi bangga, sekarang ni kagum. Okey, kita tanya pendapat kawan ni, kita ni pula. Apakah perasaan awak bila awak melihat video tadi? Rasa seronok sebab dia laungan kemerdekaan tentang negara apa? Malaysia.
Hari ini murid-murid, cikgu nak tanya, adakah murid-murid juga mau melaungkan laungan kemerdekaan seperti Tunku Abdul Rahman? Ya. Mau ke tak mau? Okey, jadi kita ramai-ramai akan melaungkan kemerdekaan sebanyak 3 kali. Siapakah yang kita nak pilih sebagai orang yang akan melaungkan kemerdekaan tersebut sebagai ketua? Daniel. Ha, semua orang mencadangkan Daniel sebab Daniel badannya sihat. Ah, ha, suara pun agak kuat macam Cikgu Ishak. Okey, Daniel sila ke hadapan. Okay, yang lain diminta berdiri supaya kita dapat merasakan suasana seperti dulu pada tahun 1957. Okey, Daniel. Merdeka! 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 Bagus, murid-murid. Semuanya bersemangat seperti yang kita tengok di Stadium Merdeka pada tahun 1957. Murid-murid, adakah muka Daniel macam orang tahun 1957? Ada? Ada. Okey, terima kasih murid-murid dan tahniah ya. Okey, sila duduk. Murid-murid dah saksikan video tadi kan? Murid-murid begitu kagum, bangga dan sebagainya. Berdasarkan apa yang murid-murid lihat dalam video tadi, sila jawab soalan yang cikgu edarkan tadi. Cikgu beri tempoh 3 minit. Apa yang Daniel tak faham? Peristiharan Tanah Melayu. Peristiharan Kemerdekaan Tanah Melayu. Murid-murid, dokumen yang dipaparkan dalam video tersebut ialah Peristiharan Kemerdekaan Tanah Melayu. Okey, semua sudah lengkap jawapannya? Bagus. Okey, anak murid cikgu jawab dengan begitu pantas. Sekarang kita bincangkan dengan ringkas 6 jawapan yang murid-murid telah baru sebentar tadi tuliskan. Okey, soalan yang pertama, siapa nak cuba jawab? Okey, kita bagi peluang kepada Razib. 31 Ogos tahun 1957. Okey, duduk Razib. Okey, kita tanya pula pandangan orang lain. Okey, betul ke jawapan Razib tahun tarikhnya ialah 31 Ogos 1957? Kita tanya pandangan Nur Khalidah. Okey, kalau murid-murid jawapannya betul, murid-murid tandakan apa? Right. Tandakan betul. Okey, soalan yang kedua murid-murid. Apakah peristiwa yang anda lihat dalam video itu? Tadi cikgu dah terangkan peristiwanya apa? Kemerdekaan Tanah Melayu. Ha, cikgu percaya semua anak murid cikgu betul. Okey, soalan yang ketiga. Siapakah yang meraikan peristiwa dalam video tu? Ramai tu, siapa tu? Rakyat Tanah Melayu. Okey, soalan seterusnya. Di mana peristiwa laungan kemerdekaan ini berlaku? Kalau murid-murid tengok, dia dekat mana? Rumah ke apa? Stadium. Bagus.